Aki gari. First time Jugi Gopa ibe ya. Yen skang gopa ni man yang ne back plan kan. Sian de sipang ang yen. Kong sang nok thong ba yen da sun nikche ya. Da sun nikche ya. Man yang ni mao ga ga de ri ba jo. Takli step pa de. Ye chi bakti ro cha kan ni san kon. Ninga de. Mo. Ninga. Meja chok kanin ja kun sa takiyam. Ada step tu, bem ni jok. Awak dah ada step dia bem ni. Next year lah, cari betul kan? Next year nama ibu nama. Ibu dia orang nama dia nak nama lagi. Nak baru mesti apa sahaja. Nak baru mesti. View kita pun agak susah nih sehingga. Nasi cipari nama nama ni rumit tu mah, nak tanya. Yang sekarang beri bersih yang mampu masih jaya dengan. Foto kanas begin no, foto kanas begin saja. Eh bot yang ini, ring ni ada. Anjing ada mood nak play ya. Siapa dia pendek? Drone belakang nak, macam mana? Drone buta. Mister Slain kata, selatak lah. Anggap pengirang. Yang cuba ke mana yang? Wah, wah, cuba tak? Pancing ada tak? Kalau nak? Eh, nak bukan apa? Tuh, ramai pengirang. Cuma siapa? Gue metang dia nama. Baru, uci, sekarang. Wah, canggih orang ni yang nama ni kau cina siapa? Cepat waktu. Dua kongsi grup ram. Dua kongsi grup ram. Dua nak kacau pun ba. Oh, cipta yang nama macam mana? Tunggu biar pang cilang kalah. Oh, yang nak jadi ikut tunggu lah. Oh, di bang cuang kepa. Kita kan nongjo minura. Oh, yang non don dua nas kong. Hai, song katin ne. Mesti sah kong ni otak dek. Aku lihat ni tak kong mesti sah. An jugi kepa, yang non jugi kus kong don dua nak kong. Kau ikut terong ni kau kau mah? Ya trishul ni aneh kan trishul ni kini.
Pisumayan Pagpa Digba Kiskrum Pagpaning na ako may birak niya three lakom three shoot niya. Yan na yan. May taki man yan ni niyam na ako masisya. Yan na yan. Hindi yan. Panarang manjom ka? Kapa. Di ka na yan sungdur ka. Abi ka parang. Yan na makri wang biyakon ko. Yung rungan na kita kinawak ka mo. Ora anu ugun bora de aeroplane ni bengan mo aeroplane ni kan aeroplane ni kadu bora ke hanan jiwa pana hanu yang sana mo ini kon chi saldo bang kon ira jo tal tal sai Oh, salo jahon dade. Yer bot ya launch ni anak. Kal cepat. Oh, launch sungai chi salo ani shakon dira. Mo? Am chi chi salo ni shakon. Oh, chi salo ni misin tumia. Yer motor mo. Motor ayo blong ade mo. Motor blong ade. Nak pria ni ko chi salo ani mo. Eh. Patai ya, pergi salo ani. Mai kon tantina yan gua pra dolong ha cimar oh ya khoi we jok tu na train yang itu ai train yang ya mong plan ba Ya, aku ramai bingung. Tak pilih pep tadi ya.